Halo, selamat pagi semua. Inilah Toyota Vios 1.5 Auto J-Spec tahun 2013. Okey, mari kita tengok condition engine dia. Alright, condition engine dia macam ni, okey. Engine masih cantik lagi ya. Okey, mari kita tengok condition body dia. Alright, Toyota Vios. Kereta ni sudah siap cat baru lah. Cat baru, color dia landscape. Condition engine, gearbox sama suspension masih dalam condition yang cantik lagi. Okey, lagi gear sini, lampu belakang kita pun sudah buka. Nampak cantik sikit lah. Kalau you minat ni kereta, boleh datang kedai saya tengok dan test, okey. Toyota Vios ni boleh buat loan bank, loan credit atau jual cash lah. Condition semua okey, cantik lagi. Alright, ni lampu dia. Ni dia main sport 5. Alright, kita tengok condition dalam. Okey, condition dalam dia macam ni. Image function semua lagi okey, cantik. Radio okey, e-commerce sejuk. Dashboard dia macam ni. Alright, dia main seat, seat kainnya pun masih okey lagi. Okey, kita tengok belakang. Okey, seat belakang dia macam ni, okey. Pun masih lagi okey. Depan dia macam ni. Kalau you minat, boleh datang kedai saya tengok. Thank you.